saya telah melancarkan program khas Rumah Johor di Gerbang Nusa Jaya, Tanjung Kupang. Mengapa perlu adanya program khas? Kerana sejak tahun 1997, di bawah Dasar Perumahan Rakyat, 153,000 unit rumah tidak dibina, merangkumi kawasan seluas 4,950 ekar. Kita perlu rancakkan sektor hartanah. Kita perlu gerakkan sektor pembinaan. Malah keseluruhan rantaian yang berkaitan perlu kita gerakkan.